Seramai 2,139 orang anak yatim menerima sumbangan pakaian hari raya yang disumbangkan oleh Kerajaan Terengganu dan Pertubuhan Kebajikan Anak-anak Yatim Terengganu Perkaya. Isteri Menteri Besar Tuan Faizah Tuan Abdul Rahman memaklumkan lebih 900 orang anak yatim yang terpilih menerima sumbangan hari raya pada tahun ini. Saya difahamkan tradisi ini telah pun dilaksanakan oleh Perkaya semenjak 39 tahun yang lalu. Oleh yang demikian, saya mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan ribuan terima kasih dan syabas serta tahniah di atas usaha yang murni ini, dan diharapkan usaha ini dapat diteruskan pada tahun-tahun berikutnya. Beliau berkata demikian ketika berucap merasmikan majlis penyampaian sumbangan pakaian raya tersebut di kediaman Sri Iman, Kuala Terengganu. Sehubungan itu, beliau menyeru seluruh masyarakat di negeri ini termasuk badan-badan korporat dan usahawan agar dapat bersama-sama menggembleng usaha tenaga serta kewangan bagi membuat kebajikan.